Berita Dunia Utama FM, informasi minda anda. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya, DJ Yub dalam berita ringkas Dunia Utama FM. Majlis Agama Islam Selangor tetap meneruskan tindakan penguatkuasaan berhubung kes kaluan. Pengerusinya Datuk Muhammad Husrin Munawi dalam satu kenyataannya berkata, penguatkuasaan itu akan dibuat melalui bahagian pengurusan penguatkuasaan Jabatan Agama Islam Selangor JAIS. Katanya, ini kerana pelaksanaan undang-undang syariah adalah di bawah yang kuasa Kerajaan Negeri Selangor. Ia merujuk kenyataan daripada Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Dr. Mujahid Yusof Rawa. Berikutan itu, laporan berkenaan mencetuskan polemik daripada pelbagai pihak termasuk ahli politik, mufti dan badan bukan kerajaan NGO yang tampil mengkritik selain menyokong kenyataannya. Berita seterusnya, sebanyak 19 keluarga membabitkan 57 orang di kampung lapangan terbang di Kepala Batas Alusta dipindahkan ke Surau Aisyah Kirin Kepala Batas yang dijadikan pusat pemindahan sementara PPS berikutan banjir kilat yang melanda kawasan itu sejak petang hari ini. Sekretariat Pengurusan Bencana Daerah Kota Seta, Kapten Muhammad Zain Baharum berkata, semua mangsa dipindahkan ke PPS itu sejak 6 petang. Beliau berkata, dua lagi PPS akan dibuka malam ini, iaitu di Sekolah Kebangsaan di Tigajah dan Sekolah Kebangsaan Gunung. Berikutan banyak kediaman penduduk di situ dinaiki air sedalam antara 0.3 meter hingga ke 0.5 meter. Selain itu, aliran dari Sungai Padang Terap, Kuala Nerang turut menyebabkan air mengalir laju menghala ke laut yang turut mengakibatkan rumah penduduk ditenggelami air. Beliau berkata, setakat ini, anggotanya sedang membuat pemantauan di kawasan yang dikenal pasti dinaiki air dan bersedia untuk memindahkan mereka ke PPS yang bakal dibuka. Beralih ke berita antarabangsa, Bangkok, seorang pelancong India maut dan empat lagi cedera dalam kejadian tembak-menembak antara dua kumpulan samseng remaja di kawasan belah-belah popular di ibu kota Thailand. Kejadian berlaku malam semalam di daerah Pratunam di tengah bandar Bangkok. Jurucakap polis, Kolonel Krisana Patanacharyon berkata, dalam kenyataan akhbarnya, beberapa remaja bergaduh dan mula melepaskan tembakan di lorong kecil berhampiran pusat belah-belah Bangkok. Pihak polis masih memburu kumpulan remaja itu. Pegawai kesihatan dari pusat Erawan di Bangkok berkata, seorang pelancong maut dan empat lagi cedera. Laporan sukan. Persatuan Bola Sepak Kedah KFA mengumumkan pelantikan bekas jurulatih kelab Home United Singapura, Aidil Syahrin Zahak sebagai ketua jurulatih KFA yang baru bagi musim hadapan. Presiden KFA, Datuk Seri Mukhlis Mahathir turut mengumumkan bekas jurulatih Piala Presiden, Vito Andrak sebagai penolong ketua jurulatih bagi membantu Aidil Syahrin mengendalikan pasukan Kedah dalam saingan Liga Malaysia 2019. Las Vegas, Khabib Nurmagomedov memohon maaf susulan kekecohan selepas perlawanan yang menyaksikannya mengekalkan rekod bersih di UFC dengan menewaskan Conor McGregor. Namun pada masa yang sama, dia mendakwa lawannya itu dan pasukannya sudah beberapa kali melanggar batasan dengan menyentuh hal peribadi. Dalam sidang media selepas berakhirnya perlawanan, Khabib memohon maaf kepada Suruhanjaya, Olahraga Nevada dan Las Vegas. Juara lightweight itu memohon supaya dia dihormati tetapi berkata ayahnya pasti akan memarahinya berikutan tindakan yang dilakukannya selepas perlawanan itu. Seterusnya, kita beralih ke ramalan cuaca. Di Semenanjung, cuaca dijangka hujan di semua tempat kecuali Pantai Timur dan Kuala Lumpur yang diramalkan hujan serta ribu petir. Manakala di Sabah, hujan lebat dijangka berlaku di daerah Kudat dan Tawau serta seluruh negeri Sarawak. Sekian berita Unit Utama FM. Berita ini disunting oleh saya, DJ Yub. Sekian, sampai jumpa lagi dan Assalamualaikum.